Selamat datang ke dalam channel ini. Platform kami semestinya membawakan isu-isu politik terhangat pada setiap hari. Untuk tidak ketinggalan, Anda boleh menekan butang subscribe dan tekan butang like agar Anda mendapat video terbaru setiap hari daripada channel ini. Terima kasih. Sebelum kita lanjutkan ke berita terkini, Anda diwajibkan untuk menekan butang subscribe dan aktifkan lonceng Anda untuk mendapat info terbaru setiap hari. Terima kasih. Syafi bebas tuduhan pengubahan wang haram bernilai 9.5 juta ringgit Malaysia. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini membebaskan peguam Syafi Abdullah daripada tuduhan pengubahan wang haram melibatkan 9.5 juta ringgit Malaysia yang didakwa diterima daripada bekas Perdana Menteri Najib Razak. Hakim Jamil Husin berkata, pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie apabila gagal membuktikan bahwa dua keping cek, satu bernilai 4.3 juta ringgit Malaysia dan satu lagi 5.2 juta ringgit Malaysia adalah hasil daripada aktiviti yang menyalahi undang-undang. Hakim berkata, saksi pihak pendakwaan sendiri hanya menunjukkan bahwa cek telah dimasukkan ke dalam akaun Syafi, di mana tertuduh sendiri tidak menafikan menerima wang tersebut. Pihak pendakwaan gagal menunjukkan bahwa wang ini adalah hasil daripada aktiviti yang menyalahi undang-undang, kata Jamil. Hakim itu juga berkata pihak pendakwaan gagal membuktikan sebarang bukti predikat bahwa Najib atau orang lain dikaitkan dengan sebarang aktiviti yang menyalahi undang-undang. Untuk membuktikan bahwa 4.3 juta ringgit Malaysia dan 5.2 juta ringgit Malaysia itu adalah hasil daripada aktiviti yang menyalahi undang-undang, pihak pendakwaan mesti membuktikan aktiviti menyalahi undang-undang di mana wang itu diperolehi. Saya dapati daripada keterangan di atas yang dikemukakan oleh pihak pendakwaan bahwa tiada bukti mengenai apa-apa dan mana-mana kesalahan predikat. Kesalahan asal melibatkan 4.3 juta ringgit Malaysia dan 5.2 juta ringgit Malaysia, kata Hakim Jamil. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Afzain Nizam Abdul Aziz, manakala Syafi diwakili peguam bela Harvinderjit Singh. Ketika ditemui media selepas prosiding itu, peguam veteran itu melahirkan rasa terima kasih kepada mahkamah serta pasukan pembelaan. Syafi berkata, dia juga berharap pihak pendakwaan tidak akan merayu keputusan itu di mahkamah rayuan. Alasan mahkamah tinggi sangat kuku dan beberapa alasan adalah di bawah AMLA, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, terutamanya sama ada transaksi menerima cek daripada Najib tertakluk di bawahnya atau tidak, kata Syafi. Syafi sebelum ini didakwa melakukan pengubahan wang haram apabila menerima 9.5 juta ringgit Malaysia daripada Najib dan membuat pengisytiharan palsu kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Pendakwa Raya menutup kesnya pada 12 Mei selepas memanggil 8 saksi dalam perbicaraan yang bermula pada 21 Mei 2021. Terima kasih kerana menonton.